Kedah Utara Bikers mengumpul hampir RM5,000 sumbangan 58 ahlinya untuk membeli jalur gemilang dan hias motosikal Yamaha TZM selain melakukan aktiviti amal dan menyalurkan wang berkenaan kepada golongan kurang bernasib baik. Ketua kumpulan itu, Nizam Abdul Aziz, 50 tahun berkata, sudah menjadi kelaziman setiap kali menjelang hari kebangsaan, kumpulan yang ditubuhkan sejak tahun 2018 itu berbuat demikian bagi memeriahkan sambutan merdeka. Kumpulan itu akan berkonvoi dari Alustar dan menyertai program hiburan Ambang Merdeka pada malam 30 Ogos di Pantai Murnian. Pada 2 September pula, mereka akan menyertai program di Rumah Bakti di Perlis untuk menyalurkan bantuan kepada penghuni di sana. Nizam berkata, sebelum ini, kumpulan Kedah Utara Bikers turut menyertai program amal membantu mangsa banjir lumpur akibat terjadi kepala air di Gunung Jerai dan titik hayun di Yan tahun lalu serta di Kampung Iboy, Baling pada bulan lalu. Buatkan pada 2018 dan banyak aktiviti-aktiviti pemotoran yang telah dijalankan dan banyak untuk meningkat satu silaturahim antara peminat-peminat motor TZM dan banyak juga kerja-kerja amal yang telah kami lakukan seperti memberi bantuan kepada golongan-golongan susah dan membantu masa-masa banjir apa semua tu. Semuanya kami mengumpul dana daripada kumpulan dan sebahagian tu dapat kepada sponsor-sponsor yang lain lah.